Hai, Bruno Mario Metro kali ini berpeluang melihat dengan lebih dekat model terbaru yang dilancarkan di negara ini oleh Porsche, iaitu 911 Speedster. Ia tampil unik kerana mengendengahkan ciri warisan prestasi jenama Porsche sejak tahun 50-an, 60-an lagi. Jom kita tengok dengan lebih dekat apakah yang menarik tentang model ini. Bahagian luarannya, terutama pada bahagian hadapan, mengambil daripada model 911 GT3. Tampil prestasi dengan lampu hadapan by LED serta kemasan karbon yang terdapat di bahagian bumper. Untuk bumper pula, ianya boleh dibuka dan ditutup secara manual dan dipadankan dengan rim alloy 20 inci. Sebagai model prestasi, sememangnya ia menawarkan ruang dalaman yang juga terarah kepada itu, terutama dengan kerusi sport yang dipadankan dengan kulit bermutu tinggi. Ia tidak didatangkan dengan transmisi automatik, namun hanya dibekalkan dengan kotak gear manual 6 kelajuan. Ia memang dikhususkan buat mereka yang gemarkan prestasi dan juga kepuasan pemanduan di jalan raya. Sebenarnya model 911 Speedster ini direka daripada model 356 klasik yang dikeluarkan pada sekitar 50-an dan 60-an. Ia boleh jelas dilihat daripada DNA-nya yang kelihatan hampir mengambil DNA yang sama daripada model itu. Untuk pasaran Malaysia, ia dijual pada harga bermula daripada RM2.7 juta. Sudah pasti menjadi pilihan buat mereka yang betul-betul meminati dunia kereta berprestasi dan juga mewah. Jangan lupa tekan butang subscribe Vroom Haram Metro Limo ini untuk lebih tontonan video-video menarik pada masa akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye.